Datuk Zila di Crystal Lounge. Datuk. I memang favorite bawal eksklusif. Kerana daripada tahun bila? Dari tahun 2000. 2013. Kan? 14 saya introduce Liza Dula. Yes. Bawal eksklusif. Yes. Datuk, tudung Datuk pakai ni dah berapa lama? 2000? Ini 2014 saya rasa saya. InsyaAllah, cantik 2014. Lagi. Saya ada macam-macam color tau tak? Ya, ya. Design ni saya ambil banyak color. Ya, ya, ya. Pusing sikit kan? Tok. Datuk, cantik. Tengok belakang tengok. Tak. Ini bawal. Nampak tak? Hasrina, insyaAllah. Oh, yang panjang tak. Tapi design ni dah tak ada, Zah? Ah, yang ini tak ada dah. Dia eksklusif. Saya suka. Datuk kena simpan baik-baik, pakai. Ya, yeah, simple and nice. Elegant. Tak, hari ni kita pakai casual pun. Ha, menyerlah. Thank you Datuk. Eh, Liza Abdullah pun ada. Eh, kata ngantuk tadi, dah segar lah. Dia nampak tudung? Nampak tudung bawah terus. Tapi yang hitam, hitam.